Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Nabiina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd Sambungnya pelajaran kita dalam kitab Syama'ilun Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ditulis yang disusun oleh Abi Isa Muhammad bin Isa At-Tirmizi alaihi rahmatullahi taala rahmatan wasiah al babu ma jaa fi hijamati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bab yang ke-50 bab yang menyebut tentang hadis-hadis nabi kita berbekam ha, itu dia panggil hijamah hijamah ni makna apa berbekam Nabi kita berbekam tanda situ di kitab berbekam ini salah satu daripada cara perubatan yang memberi manfaat. Nabi SAW telah berbekam beberapa kali dan Nabi beri kepada juru bekam dia tu ujajrah mana bagi upah mana boleh kita ambil upah berbekam Nabi juga sallallahu alaihi wasallam telah memberitahu hmm berbekam ni menjadi ubat kepada beberapa penyakit sebab apa dia keluarkan darah keluarkan darah yang tidak baik itu daripada tubuh kita Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala tulis hadis ni daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qal an Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda asy-syifa'u fi salasatin asy-syifa' berubah itu dalam tiga benda syarbati asal minum madu ha, beli madu hak molek-molek asli tu minum itu ubat wa mihjam pisau tukang bekam juru bekam kau orang bekam dengan pakai pisau sereh sereh wei sedak tengok awal dia pakai lama kita ini tak akuk dah dia ada alat dia teh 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 dewa ukur dia su, apa ni ukur dia tu sama ya gata macam kena ketik semu gitu ya tak lagi. Ah, ha, tapi kalau dulu ya kan atas pandai orang okay, main pisau sereh sereh kalau salah sering dalam sikat ah kita bunyi begini dah. Ah itu. Wa kayyatinar dan juga bakar dengan api. Ambil besi panah serah. Wa anha ummati anil kayy. Nabi kita lar kata Nabi aku larang umat aku ni daripada berubat dengan api tadi. Itu Nabi larang. Hadis ini dalam dalam Bukhari. Jadi uh, berbekam ini salah satu daripada ubat pengubatan untuk beberapa penyakit yang yang payah-payah nak sembuh yang disebut dengan nama amrat mustaqsiyah penyakit yang sukar sembuh ha, nah, jadi kita kena pergi berubat Allah Ta'ala jadikan dia ni berbekam jadi bama lah orang-orang yang sembuh dengan penyakit dengan berbekam sembuh penyakit Alhamdulillah dan berubah ni tidak men, tidak menafikan tawakal. Ada setengah orang ni kenapa tak eh, tawakkal, tak payah tawakal. Lah. Dalam hadis yang diriwayat oleh Ibnu Majah daripada Usamah bin Syariq radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam tada wau ya ibadallah. Nabi kata berubahlah wahai hamba-hamba Allah. Fa innallaha subhanahu lam yada'dan illa wada'a shifaan illa haram apabila Allah Ta'ala tidak turunkan satu penyakit kecuali ada penawarnya kecuali satu je tak ada penawar ia itulah tua tua ni ada ubat ke? ada ubat dah tak usah cakap tak saya cakap beli makjun lah orang panggil tak jamu ke makjun oh pakar tu habis tokaknya pakar hmm, tak jadi dah dia tua kriput situlah dia Nah jadi ada juga orang oh, yang tak khabar ketua dia pergi gi jahit kulit nak balik ah. itu semua tu perbuatan yang dilarang hadis yang pertama dalam kitab kita ni kita asal dia 360 nombor 360 dalam kitab terjemahan ni 345 ah, dia sudah rengkah banyak nombor ia itulah hadis yang diriwayat oleh uh, Su'ila Anas Ibnu Malik An Kasbil Hajam فقال احتجم رسول الله صلى الله عليه وسلم حجمه حجمه ابو طيبه حجمه ابو طيبه فامر له بصاعين من طعام وكلم اهله فوضعوا عنه من خراجه وقال ان افضل ما تداويتم به الحجامه او ان من امثل دوائكم الحجامه maksudnya daripada humid dia berkata dia kata apa Anas bin Malik radhiyallahu anhu sahabat telah ditanya berkenaan dengan pekerjaan tukang bekam oh, saya ni kerja bekam ambil duit boleh tak boleh Anas tak jawab boleh ke tak boleh eh, ini orang cerdik dia kata apa dia menjawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berbekam habis cerita dan Nabi buat sesama masalah kita ni dan nabi kita dibekam oleh Abu Taibah maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengarahkan supaya diberikan kepadanya sebanyak dua gantang makanan ambil dua kata tak tahulah gandum ke dua kata bagi dan nabi sallallahu alaihi wasallam telah berbincang dengan majikannya jadi Abu Taibah ni hamba nabi kita pergi ber, apa ni berbincang dengan dengan tuan dia supaya mengurangkan bayarannya terhadap mereka maka Nabi juga bersabda sebaik-baik cara untuk kamu berobat dengannya ialah berbekam ha. ni yang maaf kita ni dah pernah berbekam dalam hidup kita ni tak pernah lagi eh rugi awak bekam ni bagus dia keluar darah yang darah-darah darah kotor dia panggil toksik ha. sekarang ni orang duduk sibuk dengan toksik dalam badan pergi keluar. Di mana tempat berbekam? Nanti lagi kejap lagi kita akan baca hadis yang menunjukkan tempat itu. Hadis yang kedua Hadatsana Warqa bin Umar an Abdul Ala an Abi Jamilah an Ali an Ali radhiyallahu anhu ada yang kedua ni. Anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa amaranif fa ataitul hajjama ajrahu. Kata dia Kata Sayyidina Ali, Nabi sallallahu alaihi telah berbekam dan menyuruh aku supaya eh uh, memberi upah kepada tukang bekam itu.

wa bainal katifaini wa a'ta al hajjam ajrahu walau kana haraman lam yu'tihi maksudnya daripada ibnu abbas dia berkata bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berbekam pada dua orang leher kiri dan kanan dia berkata di atas belakangnya antara dua bahu jadi kita cantiknya kita berbekam di antara tempat dia antara dua bahu itu. sebab apa sebab apa nak antara dua bau atau anda sebab dia ni irqan janibil unuk dia kata duduk di antara dua dua bau tu orang atas tekak sebab dia ni sebab kita tengah ni dia tak tak banyak bergerak macam bau dia tak ada sendi kalau tempat sendi ada dia gerak kan ngongak-ngongak gerak tu tapi bila duduk sini dia tidak bergerak dia tidak bergerak maka darah tu berkumpul situ darah dia berkumpul situ jadi eloklah bila mari juru bekam, dia seduk darah tu dia isak bila penuh darah situ barulah dia serah ambil ha, ini ini dia panggil ilmu berbekam. Ha, jangan main. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ajar supaya ambil di mana tempat dia berbekam itu di antara tempatlah dia banyak lagi lah, dia banyak poin bekam daripada tempat-tempat yang nak ambil darah tu orang-orang berbekam dia kena pandai cuma jawapan di sini Ibn Abah kata apa kalau haram takkan Nabi bagi upah ha, kalau haram Nabi tak akan bagi bagi upah hmm. sebab apa yang Imam Termizi pelajar-pelajar tanda di tepi kitab tu kenapa Imam Termizi bawa dua tiga hadis nah nak menceritakan kepada kita Nabi pernah beri upah kepada juru bekam sebab apa? sebab ada satu hadis hmm. satu hadis yang uh, diriwayatkan daripada Rafiq bin Khadij Nabi kita SAW bersabda Kasbul Hajjami Khabis hadis ini sahih dalam muslim kasbul hajam khabis maknanya hasil kerja tukar juru bekam tu khabis khabis mana tak molek jadi pasal tu lah orang duk tanya Anas boleh ke saya kerja ni jadi Anas bawa hadis Ibnu Abbas bawa hadis menunjukkan baik jadi bagaimana nak kita nak nak taufikkan di antara dua hadis tadi hadis yang mengatakan hajam tak baik dia kata ya dulu al-tahrim itu bukan menunjukkan benda tahrim cuma dia kata Bukanlah satu hijau yang standard ah ha, duk main darah orang ni eh hey, kalau zaman dulu berat lagi zaman belum ada alat pom tu mungkin orang hok ha -ha apa ni bekas ni dia tarik dengan mulut dia dia letak uh, bekas sini tebuk lubang mungkin dia hisap dengan mulut dia fuf tobe ha, itu itu jadi pasal tu dia jadi kasbul hajam habis. bukan haram tapi orang panggil tak molek minta maaf lah tak. contoh sampai kita hari ni ada tak ada orang kerja majari kerja majari ni kalau tangki septic penuh kan siapa dia hoki seduk naik enggak sedap kau kerja tu sedap eh tidak haram ha, tapi orang panggil khabis maknanya oh lah. kalau nak cerita awak kerja ke apa kerja seduk tanda orang ha, tak apa nak rayak Nah, kerja apa kerja majlis gitulah nah, jadi sama juga lebih kurang begini dia punya maksud hadis kasbul hajami khabis itu bukan menunjuk pada haram hadis yang seterusnya ani bin umara radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam da'a hajaman fahajamahu was'alahu kam kharajuka faqala salasat asaq Fawadhanhu sa'an wa atahu ajrahu. Daripada Ibnu Umar Nabi sallallahu alaihi wasallam memanggil tukang bekam. Jadi kata riwayat ni kata Abu Taibah tadilah. Lalu dia membekamkan Nabi. Buat dan Nabi SAW bertanya kepadanya, berapakah bayaran yang mesti diserahkan kepada tuan kamu? Muni hamba, oleh kerana tuan dia bagi lesen untuk dia bekerja jadi mu kena bayar berapa ke mu sebulan berapa bayar dia menjawab tiga gantang ah, aku punya lesennya kena bayar tiga gantang maka Nabi SAW bagi kepada dia segantang jadi ting, apa ni dengan memberi upah kepadanya jadi, jadi tinggal dua gantang lagi lah mu cari dua gantang lagi lepas lah itu maksud dia nah yang pentingnya di sini beberapa hadis menunjukkan Usaha kerja hajam duit upah yang diambil itu tidak haram dan tidak menjadi masalah. Ha, siapa nak jadi juru bekam jadilah. Boleh. Hadis ini telah menunjukkan bahawa harus dan tidak bermasalah. Hadis yang seterusnya kita tengok bila tarikh yang baik untuk berbekam. Tengok tarikh pula dah. Kan? An Anas bin Malikin radhiyallahu anhu qala Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahtajimu fil akhdaini wal kahil. Wa kana yahtajimu li sab'a asyrata wa tis'a asyrata wa ihda wa ishrin. Daripada Anas bin Malik dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbekam pada dua orang lehernya dan bahunya. Ah ha, tengok macam hadis tadi jugalah. Nabi bainal katifaini. Nabi kita bekam di situ kerana apa? Kita dah sebut tadi sebab dia ni tepat berkumpul darah sebab dia tidak ada sendi situ. Maka darah berkumpul di situlah darah darah dia panggil darah kotor di situ. Dan kekerapan Nabi sallallahu alaihi wasallam berbekam pada 17 hari bulan. Ah ha, tanda. Kita nak bekam kita ambil 17 hari bulan bulan Hijri ni. 19 hari bulan dan 21 hari bulan. Ah ha, ini tarikh kita nak berbekam. Bekir hari lain pun tak jadi masalah Tapi hari ini ni cantik Sebab apa dia kata nak pada tarikh ini Ada ada hikmat dia lah Hikmat dia sebalik tarikhnya kenapa Sebab dia kata hmm, Pada tarikh ini darah tu banyak Darah banyak Yazi fi hadam dan darah tu orang panggil menggelegak masa tu gerak jadi mudah nak tarik hadis yang Berikutnya yang terakhir dalam bab kita ini, An Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihtaja ma wahwa muhrimun bimalal ala zahril qadami Daripada Anas Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berbekam atas kura kaki. Tahu kura kaki? Ni kaki kita ni dia bekam atas tu, boleh. Kura kaki dia panggil. Kan? Belakang kaki. Di satu tempat nama dia malal. Di mana malal? Malal ni tulis. Satu tempat jalan antara Mekah dengan Madinah. Jalan itu ada satu tempat nama dia malal. Sedangkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam muhrim, masih dalam ihram, masih dalam dalam ihram. Hmm. Uh, jadi Nabi kita sakit, maka berbekam tu baik kata di syarah kitab ni berbekam tidak menjadi masalah bagi orang yang ihram cuma kalau hilang bulu dia kena bayar dam kena bayar bayar fidyah dia panggil bayar fidyah kerana menggugurkan bulu di tubuh dia tadi tamaklah kita bab yang ke lima puluh tentang berbekam kelebihan berbekam ni sudah ada Nabi kita berbekam dan beberapa kelebihannya telah kita sebut tadi kalau baca dalam kitab Ba' al-Hijamah ni banyak lagi lah faedah-faedah fa dianya kalau nak tengok kitab yang mudah untuk nak bincang satu kitab nama dia At-Tibbun Nabawi At-Tib An-Nabawi e, daripada kitab Zadul Ma'ad yang disusun oleh Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala maka di sana panjang cerita tentang berbekam tamaklah kita bab berbekam kita masuk kepada bab yang ke-51 Babu ma ja'a fi asma'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bab yang menyebut nama-nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. nabi kita ni banyak nama dia. Tetapi kita cuba tengok riwayat-riwayat yang sahih, riwayat yang sahih. Kata di Imam An-Nawawi rahimahullahu taala, banyaknya nama kepada satu benda tanda lah pelajar dia. banyaknya nama kepada satu benda menunjukkan ketinggian perkara tersebut Nabi banyak nama dia Allah SWT yang maha gagah yang maha indah asma'ul husna berapa? nama-nama Allah SWT yang indah berapa? banyak sekali bukan setakat 99 lebih pada tu lagi kita 99 pun tak larat ada nak, nak, nak hitung tak? banyak Mekah banyak juga nama Madinah banyak nama jadi nama Nabi dia apa dia menunjuk kepada sifat yang banyak jadi uh, an Muhammad ibn Jubair bin Mut'im an abihi qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna li asma'an ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana al-mahi Alladhi yamhullahu bi al-kufra Wa anal hashir Alladhi yuhsharun nasu ala qadami Wa anal aqib Wa ana al aqib alladhi ba'dahu Hadis ini sahih Tanda diriwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim Maksud dianya daripada Muhammad bin Jubair bin Mut'im Daripada bapaknya Dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda Sesungguhnya aku mempunyai beberapa nama. Ha nabi kita cerita sendiri dia ni ada banyak nama. Aku adalah anak Muhammad. Ha nama nabi tu Muhammad. Inilah nama yang telah menama akan dia oleh bapaknya dengan ilham daripada Allah Taala. Muhammad liyakuna mahmudan fid dunya wal akhirah jadi muhammad tu supaya dia dipuji di dunia dan di akhirat makna muhammad tulis apa makna muhammad kita ni ramai nama muhammad kan makna apa muhammad tanda alladhi lahu sifat al fadilah wal manaqib al karimah allati tuhmad muhammad ni maknanya orang yang punya sifat-sifat yang elok yang cantik dan dia punya sifat yang mulia ha, itu nama-nama Muhammad jadi puak-puak kapi ni kapi Mekah lah kapi dia ni bila dia marah ke Nabi dia tak dia tak supah Muhammad dia tak kata Muhammad tu tak betul tak betul dia kata lu mazam mamun ha, dia gelar dia gelar Nabi dengan nama mazammam apa dia mazammam dia tak kata Muhammad dia nak marah macam kalau kita ni contohnya awak ni kelahi dengan orang orang tu nama dia apa dia nama Muhammad tapi oleh kerana awak nak marah dia awak tak kata dia tu Muhammad mung kata mak tolo nah oh dia ni dia duk mana-mana apa dia duk kedai kopi dia kata bahasa mak tolo gila dia gila lain pula mak tolo ta sewe tapi dia tak kata Muhammad ini ini kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ta'jabun kamu tak rasa hairan ke kaifa yasrifullahu anni syatma quraish wal anin bagaimana Allah taala palingkan makian quraish itu tak kena kat ke tanah nabi sebab apa yashtimuna mazammaman wa yal'anuna muzammaman wa ana muhammad yang dia maki dia kutuk semua muzammam tapi nabi muhammad dia tak kutuk Allah Ta'ala ta'wi nama Nabi itu menjadi permainan jadi kalau gelar kita ada orang yang ambil nama kita hok molek-molek ni tak guna nama kita dia guna gelaran. Dia kutuk kawan tu kata biar, bukan aku tu. Saya ada nama nama sendiri, mak ayah saya telah beri nama yang baik. Jadi kenapa? Ha, jadi kita tak sedut mengaku dah. Eh. Jangan hidup mengaku kita kita apa? Kita nama tersebut. Hmm. Hadis ini dalam Bukhari. Itu hadis yang pertama. Kata Ibn Qayyim dalam Nuniyah dia. Nuniyah itu ma mana matan uh, bait syair. هم يشتمون مذمما ومحمد ان شتمهم في معزل وصياني صان الاله محمدا ان شتمهم في اللفظ والمعنى هما صنوان صدق وجه شيء كان yang kedua apa nama nabi yang kedua tanda nama dia ahmad wa ana ahmad ha siapa dia ahmad fahuwa ahmadun nasulillah ahmad ni mana orang yang paling banyak memuji Allah Ta'ala maka Nabi lah orang yang paling yang paling banyak memuji Allah yang paling kuat memuja Allah Azza wa Jalla kerana itulah Nabi kita ketika nak minta kuasa syafaat nak menyelesaikan masalah di akhirat esok Nabi kita sujud minta memuji Allah SWT ketika Allah Ta'ala beri dia irfa' ra'asak wa salto'ta wa syfa'tu syafa' jadi nak angkat kepala Muhammad mu minta apa yang kamu nak yang ketiga apa nama yang ketiga wa anal mahi wa ana al mahi dan saya adalah al mahi yang mana yang menghapuskan Ia ini yang Allah menghapuskan kekufuran ke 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 melalui ku jadi kapir itu Allah Nabi SAW dia hapuskan kapis apa Mekah jadi bersih comel yang belakang ha, nah, itu dia panggil yang ke berapa empat Muhammad Ahmad Al-Mahi wa Al-Hashir ana al hasir yakni ia mengumpulkan yang mana sekalian manusia dikumpulkan di atas tapak kakiku dan aku adalah al-aqib maknanya yang mengakhiri yakni yang tidak ada lagi nabi selepas daripada nabi sallallahu alaihi wasallam berapa nabi sini berapa nama nabi empat nama hmm, lima ingat sebut nama Muhammad Ahmad, Ahmad. Al-Mahi Al-Hashir al Al-Aqib al al lima nama boleh ingat tak ha? kena ingat lah Mai tak ingat gua tu. Hadis yang kedua dalam bab kita ni. Bab kita ni tak banyak hadis. Hadis yang kedua An Huzaifah qal Laqitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi ba'd turuqil madinah Faqal ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana nabiyur rahmah wa nabiyyu taubah wa anal muqaffa wa anal Hashiru, wa nabiyul malahim nabiyu al malahim, Nabi -malahim hadis ini dikeluarkan oleh Imam Ahmad maksud dia tengok nama satu-satu ni tanda saat ni lima nama yang dapat kita ni nama yang keenam daripada Huzaifah dia berkata Aku pernah berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam pada setengah jalan Madinah. Dia berjalan-jalan di Madinah jumpa dengan Nabi. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ana Muhammad." Ha. "Wa ana Ahmad." "Wa ana Nabiyur Rahmah." Maka aku ni nabi yang membawa rahmat. Allah Taala hantar Nabi sallallahu alaihi wasallam ke dunia ni untuk apa? Untuk bawa bawa rahmat. wa wa nabiyut taubah awan nabi taubah mana nabi yang banyak mengajak manusia supaya bertaubat kembali kepada Allah azza wajalla dan nabi sendiri pun taubat banyak walaupun dia tak berdosa dia bertaubat berapa dah tambah tambah ha? yang keenam yang keenam nabiur rahmah nabiut taubah yang ketujuh wa ana al muqaffa Muqafa maknanya yang menyusul Yang menyusul artinya Nabi ni duduk keria sekali Nabi-Nabi yang -nabi, lain semua pergi belakang dah Itu makna Muqafa Yang ke Lapan Sama orang ni Wa'anal al Hasir tadi kita dah sebut Yang mengumpulkan Dan Nabi Yul Malahim Yang ni Nabi yang menyertai banyak peperangan nah, Yang Nabi kita ni Sallallahu Alaihi Wasallam yang banyak juga menyertai peperangan dalam hidup Nabi ini ada berapa perang? berapa peperangan ada? lebih daripada 64 atau 65 kali sepanjang Nabi kita duduk di Madinah sepanjang selama 10 tahun 10 tahun berapa kali perang? Hah? 64 atau 65 kali ha, maknanya setahun 6 kali ada 6 kali setahun banyak sekali Allahu Akbar jadi tanda di sini pelajar-pelajar kena tanda satu perhatian menjadi kewajipan ke atas orang muslim itu berhati-hati dalam bab menamakan Nabi ini jadi hari ini ada hadis hadisnya jelas Nabi kita SAW menamakan dia sendiri dengan nama-nama yang indah kemudian kita bimbang ada orang kata nama Nabi ini siapa ribu nama lepas itu dia rekod nama namanya dia kata Nabi ni al awalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Jadi dia kata Nabi kita ni pula bersifat dengan ahata bi kulli ilma. Itu semua tu sifat Allah. Sifat Allah Taala. Jadi kenapa pergi ke Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maka di sini satu perhatian yang kena ingatlah. Jadi kalau orang kata nama Nabi ni banyak lagi beratus-ratus lagi, kita kata buat marilah Ini nama-nama yang ada sandaran daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tak payah kita namakan nabi dengan nama-nama yang tidak ada tidak jelas keadaannya. Tamatlah kita bab yang ke-51. Hai dua hadis ya bab ni. Kita masuk pula kepada bab yang ke-52. Ha, bab yang ke-52 ni panjang sekali. Tak apalah kita akan ambil setakat mana yang kita sempat. Insya-Allah taala kalau dapat semua semua kan. Hmm, tak banyak ni. 10 hadis ada bab yang ke-52 babu maja'a fi aishin nabi sallallahu alaihi wasallam bab 52 bab kehidupan rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagu mana nabi hidup kita akan tengoklah nabi hidup dalam keadaan yang cukup zahid tak tak tamak dia pada dunia tak mikir pada dunia dan sebelum daripada bab ini beberapa hadis telah dibincangkan dalam bab yang ke sembilan bab yang ke sembilan dulu sudah ada dah dan Imam Tirmizi ulang balik di sini sebahagian daripadanya untuk menjelaskan tentang kehidupan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sangat berpada dia dan tidak mengambil berat tentang dunia kejadiannya akhirat Allahu Akbar hadis yang pertama dalam bab ini hadis yang ke 369 dalam terjemahan 353 An-Nu'man bin Bashir yaqul Alastum fi ta'amin wa sharabin ma syi'tum Laqad ra'aytu nabiyyakum sallallahu alaihi wasallam wa ma yajidu min ad-daqal ma yamla'u batnah Apa kata Nu'man Bashir kata apa Tidakkah kamu dapat makan dengan dan minum sekehendak hati kamu Ha. Jawab. Iyalah jawab dia nya. Kita makan juga makan juga. Hei, waktu nak ambil makan ni tu penuh pinggan. Makan setengah rasa tak tak habis, campur dalam tu sampah. Allahu Tak syukurnya kita nak nikmat Allah Taala beri, eh? Nampak macam tak syukur. Ha, itu bahaya tu. Tengok. Sesungguhnya aku pernah melihat Nabi sallallahu kamu, Nabi kamu sallallahu alaihi wasallam tidak mendapat makanan walaupun buah kurma yang buruk untuk mengisi perutnya buah kurma yang lama pun tak ada kosong perut dia kosong perut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. tengok hadis yang kedua An Aisyata radhiyallahu anha qalat Kunna ala ala Muhammadin namkusu syahran ma nastauqidu binarin in huwa illa tamru wal ma dengarlah kita daripada Aisyah dia berkata kami sebagai keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah selama sebulan kami tidak menyalakan api tak ada benda nak masak bukan malah ni hey kita tak nyala juga api tapi nasi buku kan ha Tiada lain kecuali makan buah kurma dan minum air saja. Makan buah kurma dengan minum air saja. Alhamdulillah ada juga lah kan. Ha, nah, kalau tak ada langsung lagi letih kita. Hadis yang seterusnya An Abi Talhata radhiyallahu anhu qaal Shakawna ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallama al-ju' wa rafa'na ambutunina an hajarin fa rafa'a Rasulullah sallallahu alaihi Wasallam an batnihi an hajaraini eh hey, dengar ni sedih cerita ni hmm daripada Abu Talha dia kata apa kami mengadu kelaparan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah lapar weh lalu kami membuka seketul batu yang diikat pada perut Nabi jadi sahabat nak mengadu ke Nabi lapar dia pergi dekat Nabi dia buka perut dia nampak apa batu ikat dia perut nak suruh tidak berkocok perut tu ikat batu biar kemah maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pun membuka dua ketul batu yang diikat pada perut Nabi eh, hey, mu satu Nabi ikat dua ketul batu, kelapa. Tanda sini. Hmm. Hadis ni, hadis yang ada ni 355 ni ataupun dalam kitab asal dia ni. 371 ni Daif Daif Tetapi ada hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, qal inna yawmal khandir nahfir pada hari peperangan Khandak bila sahabat-sahabat pergi mengadu ke Nabi batu besar lekat apa, apa ni ketuk tak pecah summa qama wa batnuhu ma'subun bihajar Nabi kita bangun lagi ketuk batu tu di perut dia ikat batu memang ada cerita ikat batu ni sahih Allahu akbar Hadis yang seterusnya An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal kharajan nabi sallallahu alaihi wasallam fi sa'atin la yakhruju fiha wala yalqahu fiha ahadun fa'atahu Abu Bakrin nah, hadisnya panjang panjang kita terus ke terjemahan hadis ini daripada Abu Hurairah dengar cerita pelik ini. dia berkata pada suatu ketika Nabi SAW keluar Nabi kita keluar daripada rumah dia pada saat orang tak jumpa biasa Nabi tak keluar waktu ni waktu rehat tiada siapa pun menemui beliau maka Abu Bakar datang kepada Nabi Abu Bakar tengok Nabi keluar terus ikut jadi Abu Bakar ni menunjukkan betapa sangat dia ni uh, apa ni setia dia dengan Nabi SAW Nabi bergerak je ada saya Abu Bakar lalu beliau bertanya Nabi bertanya Nabi tanya siapa? tanya Abu Bakar apa yang engkau bawa ya hey, Abu Bakar membawa ke Abu Bakar ma ja'abika Nabi kata kenapa kamu mari ni mau mari mana jawab Abu Bakar saya keluar untuk menemui Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk melihat wajah Nabi dan memberi salam kepadanya tak ada apa Rasulullah saja keluar nak tengok Nabi ya? ha, betul ke dan tidak lama kemudian datang pula Umar mari saya nak Umar maka Nabi bertanya apa yang kau mari Umar kenapa kamu mari Umar kenapa maka dia menjawab saya lapar wahai Rasulullah oh, senang ke dia Abu Bakar cakap tak derek saja lah. mari nak tengok Rasulullah Umar terus saya lapar ha, dia kata Aljuk ya Rasulullah lapar apa nak buat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, aku pun rasa hal yang sama. Nabi kata aku pun lapar juga. Tiga-tiga lapar. Eh, Nabi ketua negara. Dengan timal pem apa, apa, ni pembantu dia Saidina Abu Bakar dan ya Umar lapar. Kita sekali buat kenduri, selalu buang makanan lebih. Allahuakbar. Ini mahaya kita. Lalu mereka pergi ke rumah Abdul Haisam bin Taihan jadi abul haisam ni orang kaya orang ada harta al ansari orang madinah dia adalah seorang yang memiliki banyak kebun kurma dan kambing tetapi beliau tidak ada pembantu tak ada khadam buat kerja sendiri mereka tidak menemuinya lalu mereka bertanya pada isterinya di manakah suamimu abul haisam ke mana dia menjawab isterinya menjawab dia keluar mencari air air untuk minum dia pergi cari air terus sekejap balik tidak lama kemudian Abdul Haisam pun pulang dengan lajunya membawa qirbah letak bagi apa Qirbah maknanya bekah air yang dibuat daripada kulit kambing kulit kambing dia buat bekah air berisi air lalu meletakkannya kemudian terus memeluk Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bersumpah dengan bapaknya bi abi anta wa ummi sumpah Kemudian dia pergi bersama dengan mereka ke kebunnya lalu menghamparkan hamparan untuk mereka. Buka hamparan. Duduk sini Rasulullah. Kemudian dia pergi ke pokok kurma lalu membawa setandan buah kurma. Kemudian dihidangkannya. Dia pergi kerak. tanda yang mari tak depan Nabi. Makan. Allahu Akbar. Kita dengar apa sedap makan tak? Maka Nabi SAW berkata, kenapa kamu tidak memilih kurma yang masak untuk kami? Cari yang masa masak-masak lah hak mekah yang baru nak masuk tu biar maka dia menjawab wahai Rasulullah sesungguhnya saya mahu kalangan tuan yang memilih sendiri buah yang masak dan belum masak saya nak Rasulullah pilih nak masak ambil nak separuh masak ambil ah orang okay, panggil banyak menu lah kan Allahu akbar jazakallahu khairah ya abal Haisam. maka mereka memakan buah dan meminum air itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda demi yang dalam genggamannya Inilah sebahagian nikmat yang kamu akan ditanya pada hari kiamat. Allahuakbar. Dengar ni. Nabi sambil-sambil makan sempat lagi dia tazkirah. Nabi kata apa? Haza wallazi nafsi biyadihi minan na'im allazi tusaluna anhu yaumal qiyamah. Hmm. Nabi kata ni nikmat kita makan ni sebahagian daripada nikmat yang akan ditanya pada hari kiamat. Summalatusaluna yauma izin anin na'im jadi Allah Ta'ala akan tanya kita pada hari kiamat kita nak jawab berapa kalau yang kita banyak sangat membazir Allah bayang yang sejuk kurma masak yang baik dan air yang dingin menjadi soalan ni kita hari ni pula Masya Allah Tabarakallah duduk dalam rumah comel kipah penuh tambah dengan ekong lagi zikir malas nak jawab apa depan Tuhan berasa puas hati kau kita hidup ha? kemudian Abu Haisam pergi menyediakan makanan untuk mereka maka Nabi SAW berpesan janganlah engkau menyembelih un untuk kami binatang yang menghasilkan susu jangan sembelih kami susu sembelih hak biasa ha. maka dia memilih untuk mereka anak kami jantan atau betina nama dia anak atau jadian anak tu betina jadian tu jatuh anak kambing kambing umur setahun atau lebih ha, nah, sedap lah setahun ni tak orang panggil daging itu lembut lalu dihidangkan kepada mereka kemudian mereka makan maka Nabi SAW bertanya apakah kamu ada pembantu nah, jadi Nabi nak bagi orang panggil mukafa'ah lah balas anak balas jasa dia ni Nabi tanya mu ada pembantu ke tak dia berkata eh, tidak tak ada saya sendiri kerja maka Nabi berkata, bersabda maka bila kita peroleh tawanan perang berikanlah kepada kami qala hmm? fa iza atana sabyun fatina fa apa terjemah hari ini agak banyak masalah fa iza atana sabyun fatina nabi kata bila mari tawanan apa ke mu mari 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 ambil maka nabi sallallahu alaihi wasallam mendapat dua orang hamba budak atau mana hamba tulis itu hamba kalau kata budak ingat kau boleh budak-budak awal kecil ni budak main berambak ni tiada yang lain cuma dua saja maka Abu Haisam datang kepada Nabi maka Nabi SAW berkata pilihlah salah satu daripadanya pilihlah nak mana maka dia berkata wahai Rasulullah pilihlah untukku ha, Rasulullah tu tolong pilihlah kan saya minta Rasulullah tu tolong pilih ha, dengar ni apa jadi Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda innal mustasyara muktaman. Orang yang dicadangkan itu adalah orang yang dipercayai. Orang yang kita minta nasihat itu orang yang dipercayai. Jadi kita jangan tipu lah dia. Ni kita dak ni oi. Cakap tak betul. Oleh itu ambillah yang ini. Nabi kata ambil hal ni. Aku lihat dia solat. Aku tengok dia semaya ambil ni. Ah ini dia panggil kriteria orang baik ni kita kena check orang semaya dulu ni masalah manusia lah, ni tak apa nak jadi lagu tu kalau orang mari minta anak dia berapa gaji kerja gapo semaya tujuh dah tanya semaya ke tak eh semaya eh semaya raya tak ada tinggal ha, ada juga lagi tu, semaya raya hmm bagi paruknya bubur tak eh raya pun tak apa dah setahun sekali kau kaya klik kapur tak malu ha, terima juga hmm berat tengok Nabi nak memilih hamba cek semaya ke tak dan Nabi pun ada satu masalah pula bila Nabi suruh hamba ni Nabi kata apa Nabi kata was tausibihi ma'rufan Nabi berpesan kepada dia dengan cara baik aku awas siapkan lah membuat dia ni buat baik maka Abu Haisam pergi menemui isterinya maka dia menceritakan kepadanya dengan sabdaan Nabi SAW tadi maka jawab isterinya kalau nak buat baik ke dia kak tidak dapat menunaikan hak yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kecuali dengan cara engkau merdekakan dia. Hmm, kalau mu nak baik, mu merdekakan dia. Kalau tidak tak jadi. Kata Abu Haisam, Abu Haisam kata apa? Fahuwa atiqun, maka dia merdeka. Nabi bui nak suruh jadi hamba dia nak sepatu dia kebo, dia pergi merdeka pula kawan tu. Subhanallah. Eh tak jadi main apa buat, -buat ni. Tak. Tidak tidak kira nak kumpul harta, dia kira nak kumpul pahala. Allahu akbar. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya Allah tidak mengutuskan nabi dan khalifah kecuali dia miliki dua teman rapat. Ha, mesti ada orang yang rapat. Teman rapat pertama menyuruhnya dengan berbuat perkara yang makruf dan menegahnya daripada berbuat yang mungkar dan teman rapat yang kedua tidak melalaikan pada kegilaan sesiapa yang terpelihara daripada teman rapat yang buruk itu maka sungguhnya dia terpelihara jadi siapa dia ada beton ah? kawan rapat dia yang menjadi penasihat dia maka itulah orang selamat kadang-kadang kita boleh tak kawan rapat bahasa jenis oh kau duduk bodek ya maka itu hancur lebuah bila kita dalam dalam kehidupan kita di dunia ini hadis yang seterusnya عن قيس بن أبي حازم قال سمعت سعد بن أبي وقاص يقول إني لأول رجل أهراق دما في سبيل الله عز وجل وإني لأول رجل رمى بسهم في سبيل الله رقد رأيتني أغزو في العصابة من أصحاب محمد عليه الصلاة والسلام ما نأكل إلا ورق الشجر والحبلة حتى تقرحت أشداقنا wa inna ahadana la yada'u kama tada'u shat wal ba'ir wa asbahat banu asadin yu'azziru nani fi din laqad khibtu izan wa khasirtu wa dalla amali hadis ini dalam bukhari maksud dia daripada qais bin hazim dia berkata aku mendengar sa'ad bin abi waqqas sahabat yang makan ni orang hebat ni orang okay. sahabat yang kuat yang hebat berkata sesungguhnya aku adalah seawal lelaki yang mengalirkan darah pada jalan Allah Ta'ala mana saat dia cerita dia di antara orang yang terawal berjihad bukan nak bangga nak cerita sejarah dan aku adalah seawal lelaki yang melancarkan anak panah pada jalan Allah Ta'ala sesungguhnya aku dapati bahawa aku berperang dalam pasukan yang terdiri daripada para sahabat Nabi eh, Sallallahu Alaihi Wasallam kami tidak makan kecuali daun-daun pokok dan buah-buahan yang berduri sehingga bibir-bibir kami pecah eh okay. tak ada makan ni nak pergi perai ya, tak ada makan ni jadi di pada pasir ni banyak pokok kenduri kalau ketuk pokok ni makan dan salah seorang dari kami huh, sedap kata jemaah dia ni berok, berok lah sendiri dia betul jemaah berok dia buang air seperti tahi kambing dan unta sebab apa? sebab apa jadi tahi kambing? dia dia makan daun makan daun makan maka pokok kering dia tak makan nasi jadi tubik pun hijau tokoh-tokoh juga ha. Ha, siapa begitu detailnya maklumat ni sahabat ni detail Bani Asad mencela dan mengeji kami dalam pegangan agama kami jika begitu aku terasa kecewa dan rugi maka sia-sialah amalanku jadi kalau kita duk ikut buah-buah ni Bani Asad dengan Bani apa ni ada cerita panjang ni nak cerita pun ne? masa kita jadi uh, saat Sa'ad bin Abi Waqqas ni telah di dihantar oleh Sayyidina Umar dia jadi Gabenor di Kufah maka orang repot Sayyidina Umar mereka kata dia ni tak adil bukan saya kata tak adil semaya pun tak pandai sahabat Nabi di kata semaya tak pandah jadi kalau kita hari ni tak usah so pelik lah kalau orang mari repot kata kita macam-macam tak usah so duduk hirau itu orang yang nak main kita saat bin Barukas maka Sayyidina Umar panggil dia orang repot panggil dia kata Ya Abah Ishaq mereka kata mu ni tak pandah semaya ni lah, kata di saat aku tak tahulah yang aku tahunya aku solat dengan mereka solat yang aku belajar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi kata saya nak umat <coughs> zaka bika ya abasa aku memang aku syok dah aku dah sangka mu ni memang gini tapi puak tu repot ha, nah, jadi kita hari ni kadang-kadang berlaku juga lagu ni bila kita ajar cara Nabi semaya lagu mana mari buat kapur repot pergi repot pejabat agama ustaz ni semaya pelik dia semaya tu kita anggap tak lah ke mana tu betul hak tak ada tu ha, ini masalah jadi kata di saat kalau betul aku tak pandai semaya laqad khasirtu wa dhalla amali maka rugilah aku dan gugurlah amal aku jadi tak ada tak ada masalah ini cerita nak ceritanya hok mana makan pokok kayu tadi duduk situ hadisnya cerita hadis lain tu cerita lain hadis yang seterusnya an Khalid bin Umair wa Shuwaisan wa Shuwaisan Abar Ruqad qala ba'atha Umar al-Khattab Utbah bin Ghazawan ila akhir hadis tengok terjemahan hadis ini panjang maksudnya Khalid bin Umair bin Shuwais Abu Riq berkata Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu telah mengutus Utbah bin Ghazawan dia berkata pergilah dengan orang-orang yang bersama kamu hingga kamu sampai di hujung negeri-negeri Arab dan dekat dengan negeri yang bukan Arab jadi umat bagilah kawasan yang suruh jaga situ mereka pun berangkatlah hingga mereka sampai di Mirbat mana awal Mirbat ni suatu tempat di Basrah di Arab maka mereka menemui tempat ini Maka mereka bertanya, apakah tempat ini? Orang di situ menjawab, ini Basrah. Maka mereka terus berjalan hingga sampai di hadapan jambatan kecil. Maka mereka berkata, di kamu diperintahkan. Maka mereka pun turun. Mereka menyebut cerita itu dengan panjang lebarnya. Khalid bin Umair kata lagi. Maka Utbah bin Ghazawan berkata, sesungguhnya aku dapati bahawa aku termasuk dalam tujuh orang bersama dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Anak ceritanya ni. Ya tujuh orang ada sekali dengan Nabi tiada makanan untuk kami kecuali daun pokok kayu sehingga pecah bibir-bibir kami maka aku menemui selai selimut lalu aku bahagikan antara aku dan Sa'ad semua kami yang tujuh orang itu menjadi penguasa gubernur wilayah dan kamu juga akan menjadi penguasa selepas kami jadi dia ceramah dia kata kita dulu susah susah tapi sekarang ni kita jadi penguasa ha, jadi kita hari ni pun susah anak orang miskin tapi bila dia belajar sungguh-sungguh dia berjihad dia akan jadi dia akan jadi orang besar suatu masa nanti hmm. hadis yang ke seterusnya an anasin radhiyallahu uh, anhu qal qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqad ufiq ukhfiq laqad ukh ukhiftu ha tengok Eh nak baca dia sedap. Laqad ukhiftu fillah wa ma yakhafu ahadun. Wa laqad uzitu fillah wa ma yu'za ahadun. Wa atat alayya salasuna min bayni lailatin wa yaumin wa ma li wa li bilali ta'amun illa shay'un juwarihi ibtu bilal. Ibtu bilal. Maksud dia nya Daripada Anas dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda Sesungguhnya akan merasa takut pada Allah Taala sementara orang lain tak merasa takut Sesungguhnya aku disakiti pada agama Allah sedangkan orang lain tidak disakiti Telah berlaku ke atasku dan bila selama 30 hari 30 malam Hei sebulan Tiada makanan yang layak dimakan oleh manusia kecuali sedikit jua yang tersimpan di bawah lengan di bawah ketiak Bilal Allah Bilal harus sakut bawah ketiak dia bekal lah dia, dia duduk Oh waktu ya ada makanan Allah Akbar Hey, sedih tak sedih kita dengar cerita ni tak sedih hei udah awal pasal kita makannya banyak dah Aha, makannya banyak kejap-kejap kebuh Maggi Allah Akbar pasal tu tak payah mengapa هذه هي استرونية. هذه لا، دوها علي لك. أن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم يجتمع عنده غداء غدا ولا عشاء من خبز ولحم إلا على ضفاف قال عبد الله قال بعضهم هو كثرة الأيدي. أنا كاتبها bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah dapat memakan roti bersama daging sekaligus. Malunya kita. Kita ni sekali makan kak penuh meja nyoda lagi dah. Tiga rasa lagi, steam lagi. Ai. Nabi kita tak campur dua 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 roti dengan daging sekaligus. Baik pada waktu tengah hari ataupun malam. Kecuali ketika ada tamu. Ha, kalau ada tamu, dia banyak sikit makanan. Alhamdulillah berkata setengah mereka berkata dafaf itu banyak tangan yani ketika ramai tetamu maka dia banyak makanan hadis yang terakhir dalam pak kita ni Alhamdulillah uh, An-Naufal bin Iyas Al-Huzali Qal Qala Abdul Rahman bin Auf lana jalisan wa kana ni'mal jalisu wa innahu qalaba bina zata yaumin حتى إذا دخلنا بيته ودخلا فاغتسلا ثم خرجا وأوتينا بصحفة فيها خبز ولحم فلما وضعت بكى عبد الرحمن الله أكبر فقلت له ما يا أبا محمد وما يبكي فقال هلك رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يشبع هو وأهل بيته من خبز الشعير فلا أرانا ukhirna uh, lima huwa khairun lana hmm, tengok maksud dia nya uh, Naufal bin Iyas al-Huzali berkata Amrul Rahman bin Auf adalah kawan berbual kami oh, maknanya kawan dia dan dia ada sebaik-baik kawan berbual pada suatu hari dia pulang dari pasar bersama kami sehingga apabila kami masuk ke rumahnya dia masuk lalu mandi Kemudian dia keluar membawa untuk kami satu pinggan besar yang berisi roti dan daging. Eh, hey, dengar ni. Amrah bin Auf ni siapa? Ha? Ahli kopra jutawan zaman Nabi. Amrah bin Auf masyhur. Jadi dia pun makan dengan kawan dia tadi siapa dia? Uh, roti dengan daging. setelah diletakkannya bila letak makan ni roti dengan daging sekali Abdul Rahman menangis Allahu Akbar teriak maka aku berkata wahai Abu Muhammad wama yubkik apa yang menyebabkan tuan menangis kenapa menangis tengok anak kau apa benda ni makanan depan tak menangis tak lalu makanlah lagu ni kan lalu dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah wafat dengar cerita ni patut kita menangis juga malam ni nabi sudah wafat baginda sallallahu alaihi wasallam dan keluarganya tidak pernah makan roti bali hingga kenyang Allahu akbar tak ada makan roti roti bali roti lah. tak ada tak cukup maka kami tidak fikir kita ditinggalkan lebih lama berarti lebih banyak bagi kita jadi kita duduk lah banyak ni aku bimbang kata Amr Rahman takut kita apa ni Allah Taala beri banyak harta ni nak bayar nak bayar apa ni nak bayar upah perjuangan kita itu dia bimbang kata Amr Rahman jadi hadis ni kata di muhakik dia isnad sanad dia daif tengok nombor 361 tu daif tetapi ada hadis sahih pelajar-pelajar kena belajar hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari rahimahullahu taala apa jadi Amr Rahman bin Auf utia yauman bi ta'amihi. Dengar cerita benar Orang bawa makanan dia kepada Amr Rahman bin Auf. Faqala qutila Mus'ab bin Umair wa kana khairam minni. Dia duk bila orang mati. Dia kata Mus'ab bin Umair telah mati bila dalam peperangan Uhud. Dia lebih baik pada aku. Falam yujadulahu lahu ma yukaffanu fi illa burdatan. Tak ada kain nak kafan dia. Dengar, Musa bin Umair ketika dia mati Bila kita tuduh muka dia Kaki dia terbuka Tarik kain tuduh kaki Muka terbuka Sedih tak sedih kita ha. Maka Nabi kita suruh Tutup muka dengan kain Kaki dia tuduh dengan rumput Sahabat Nabi Mati tak ada kain kafan Kita mati berebut kain Orang nak mari tak Dah Orang yang kusum banyak suruh kain tukeh masuk dalam kubur so kai jo ngajar tuition jo baca telke boleh pinggir kai banyak lawan kai boleh dak nah, jadi ni Musa bin Umair wa Hamzah hamzatu hamzah juga mati ataupun orang lain khairum minni falam yujad lahu ma yukaffanu fi illa burda tak ada kain nak tuduh dia kita boleh selak kain laqad khashitu an yakuna qad ujjilat lana tayyibatuna fi hayatina dunya aku bimbang kesenangan yang kita ada ni takut Tuhan bayar dah harga perjuangan kita summa ja'ala ya kamu kemudian dia menangis radhiyallahu anhu wa arda maka itulah kesimpulan yang boleh kita simpankan inilah gambaran ringkas tentang bagaimana kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan dengan kita duduk ingat cerita-cerita ni kita akan dapat kesedaran bahawa hidup atas dunia ni sementara yang kita nak buat kerjanya lillahi ta'ala nak menyampaikan ilmu Allah ta'ala ni kepada manusia insyaAllah kita akan sambung lagi perbincangan kita dalam siri yang akan datang bab yang ke-53 babu maja'afi sinni rasulillah bab yang menyebut tentang umur Nabi insyaAllah ta'ala kita sambung kemudian subhanakallahumma wabihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin